Hello guys, welcome back to my channel. For the summer kat channel ku, hi, nama aku Natasya. For the summer kat channel ku, welcome back to you. So hari ini, aku tak sure cuaca sekarang gelap ke cerah. Aku harap cuaca sekarang okey. So hari ini aku nak buat Mr. DIY haul. Tada! So without further ado, let's jump into our haul. First item, aku beli this one, hook. Yang ni aku selalu beli dekat Eco Shop, tapi sama je, harga dia pun lebih kurang je macam dekat Mr. DIY. So aku beli, aku dah guna actually. Sebab aku punya papan ni, papan tu jatuh. Papan tu aku, gerik tu aku gantung guna hook. Ada banyak. Next item, aku beli marshmallow. Tada! Oh, sedap gila nak mampus marshmallow ni. Dah lah besar. Let me show you guys. Nampak? Besar macam tu. Besar, lepas tu sedap. Cuma dia a bit manis. Kalau macam nak makan sekali-sekala, boleh. Sedap. Sila beli. Next item, aku beli Nabati dekat sini tak salah aku RM1 lebih je. Aku letak harga, sampai boleh check harga kat bawah ni. Next, aku beli this one. Alamak, dah jadi begini saat aku betulkan. It's so cute. So, aku beli this one. Apa tu? Makeup sponge. Dia ada macam-macam bentuk tau. Dia ada bentuk bulat macam ni. Beauty blender. Baru aku ingat nama dia beauty blender. Allah, nampak selak. Lepas tu ada bentuk lagu ni. Bentuk macam ni. Bentuk macam ni. Aku beli sebab aku dah nak asingkan span aku. Sebab aku kalau pakai cream blusher ataupun contour ke apa, aku suka campur span. Span aku tu kan dia ada macam banyak-banyak bentuk. Aku tak tahu apa dapat imagine ke tak. Dia ada banyak bentuk. So side blush ni, side blush ni, side contour. So dia bercampur, aku khemah. So bila aku beli macam ni, aku tahu lah yang ni untuk blusher, yang ni untuk foundation, yang ni untuk ni. So bagus. 4 ni RM5 something je, murah. And dia ada box ni sekali. So hampa punya beauty blender tu taklah kotor. Okay, faham Aroso? Next item, aku beli this unicorn lampu. Dia lampu actually, macam tu. Aku beli ni bukan untuk aku. Aku beli ni untuk aku bagi hadiah dekat aku punya my fans. My fans? No, not my fans. My subscriber. Dulu aku pernah buat apa tu, giveaway unicorn. Kalau hampa tak tengok lagi unicorn tu, hampa boleh tengok dekat video sebelum ni aku post. Ada aku tengok kemas-kemas bilik tu kan, aku ada cerita pasal that giveaway. So, aku dah pergi Mr. DIY. Aku dah beli lah barang-barang untuk aku masukkan dalam gift box tu. So, aku decide beli this unicorn. It's so cute. 2 meter panjang dia. I'm not really sure. Tapi so cute. Aku nak buka tapi aku takut merosakkan kotak ni. Sebab aku nak bagi dalam kotak macam ni je. Ada macam-macam bentuk. Ada bentuk pelangi, bentuk unicorn, macam-macam lah. Aku tukar bulan bag ni. Next, aku beli kabel USB lagi. Sebab USB aku hari tu rosak. Aku tak tahu aku buat macam mana. Kepala dia tu terkepok. Lepas tu dah rosak. Dia jadi gila lah. So aku beli lagi satu USB dekat Mr. DIY. And the best part, USB ni dia panjang gila nak mampus. 3 meter. 3 meter, nampak? Ni, let me show you guys. Nampak? Panjang gila nak mampus. Sumpah panjang gila weh. Kalau duduk sana, aku boleh tarik main sini. Boleh sampai wire dia tu. Ambil kau, nak panjang sangat kan? Apa yang aku serabut sangat pakai tudung hari ni, aku pun tak tahu lah. Next item, aku beli rantai lagi. Dia kalau hampa tak pandai jaga, dia akan berkarat. Hampa kena betul-betul jaga, tak boleh kena ayak, tak boleh kena panas sangat. Nanti dia akan berkarat. Eloklah, harga dia pun RM2 je ke RM1 lebih. RM2 kot. Murah je weh. Cantik gila tengok. Love flower. So cute. Next, aku beli coklat nips. Yang ni, this one yang peanut chocolate. Yummy. Aku beli this Bello
chocolate. This is my favorite chocolate. Coklat perisa coklat. Sebab dia sedap tau. Dia macam coklat dia melt dalam mulut. Sedap gila. Sedap. Sila beli dekat Mr. DIY. Next, aku beli pen Faber-Castell. Ada 2 kali biru dan 1 kali hitam. This one 0.5. Aku beli 2 Oreo, mini Oreo. 1 original, 1 strawberry. Next, aku beli locker. Aku tak sure. This one, tunang aku yang ambil. Dia nak. So, aku bagilah. Aku tak makan sangat coklat. Aku jarang makan coklat. Ataupun benda-benda macam ni, jarang. Kecuali kalau aku lapang sangat ataupun macam craving, baru aku makan. Tapi dia cakap, tunang aku cakap, this one sedap. Sedap gila dia cakap. Aku beli Milo nugget. So, yummy. Next, aku beli UP. UP ni aku beli 2. 1 aku dah makan. Sebab hari tu aku pergi berkelah tau. Sedap gila. This one yang fruit cocktail. Gitu. Sedap. Sekejap aku buka. Dalam dia macam tu. Nampak? Sedap gila weh. Ya Allah. Apa kena beli. Aku beli Milo kotak. Murah gila weh. RM4 je kot tak silap aku. Memang murah. Lepas tu bagi aku beli yang jenis set macam ni lagi jimat daripada beli satu Milo. Allah terabuk Allah. Ni aku beli untuk adik aku. Tak silap Milo. Nanti bukan adik aku je minum, aku sekali minum. Sebab sedap kan Milo. Next item aku beli this ni. Apa ni seradok? Apa serabuk? Apa dia panggil ni? Serabut-serabut ni untuk dalam box hadiah tu. Sebab nanti kalau kita tak beli benda ni, dia macam kosong sangat kotak tu. Macam barang macam kosong. And dia akan bergerak-gerak. So, aku belilah ni 2. Satu ni RM1 lebih je kot. Murah je. Cantik. Ada macam-macam colour kalau hampa nak beli, nak buat hadiah. Kau nak buat apa lagi? Selalu buat hadiah lah kan. Next item aku beli Sugus. This is my favorite. Okay. Aku tak tahu lah. Aku rasa semua perempuan dekat Malaysia ni suka makan Sugus. Kau aku je. Sebab kawan-kawan aku pun suka makan Sugus juga. So aku beli strawberry flavor. So sedap. Aku beli cincin. Oh my god, so cute. Let me show you guys. Hey, kalau kita tak tunjuk tak boleh ya. So cute. Macam tu. 4 ni plain. Plain biasa kosong je. Ni 2. Paling aku suka yang ni. Sebab dia macam corok macam ni. Nampak? Sorry guys. Kamera aku tak boleh fokus. Sebab kamera aku bukan kamera. Dia kamera phone kan. So dia susah sikit nak fokus. Dekat DIY ada macam-macam jenis design cincin. Yang macam kat Shopee. Memang lawa. Serius. Aku tak pastilah DIY hampa ada ke tak. Tapi DIY aku macam cantik. Next item. Aku beli this one. Oh my god. So pretty. Let me open. Cantiknya. Oh. Tuh. So pretty. Nak pakai? Oh. So cute. Next item. Aku beli lagi. Oh my god. This is so cute. Ada unicorn. So cute. I don't know kenapa aku beli. Aku rasa tak pelik pun kalau orang besar pakai this kind of gelang kan. Kalau macam ni, macam biasalah kan. Kalau yang ni, tak pelik pun bagi aku. Aku tak tahu kenapa aku rasa tak pelik. Sebab aku suka. So pretty. Look at that. And then, aku beli Vida C. 2. One for me and 1 for my tuna. Actually time ni aku beli sebab aku nak pergi berkelah. Lepas tu terlupa yang dah beli ayak, pergi beli ayak lain. That's why lah tak minum lagi. Aku beli Perisa Pink Guava. This is my favourite. Semua Vida C my favourite. Okay, bukan sebab aku terpengaruh dengan cupcake Aisyah dengan Leona, tapi sebab memang sedap weh. Vida C ni sedap. Cheese. Haha. Last item, aku beli this Hello Zarano. Aku beli bag. This one not from me. Aku beli untuk pemenang giveaway tu lah. So cute. Look at that. Siap ada tali-tali lagi kau.
comel gila weh. Bag kali awal. Semua bag yang jenis-jenis trending dah. Macam dulu kan Mr. DIY bag dia jenis macam bag-bag orang tua kan. Bag orang tua bag makeup. Kalau bag-bag galas semua jenis tak lawa tau. Jenis macam I'm not gonna buy. Tapi sekarang bag dia super pretty. Like serious pretty. Design dia simple and jenis cantik tau. Jenis macam yes, I need that. Macam tu. So cute. Oh. Dia ada colour putih dan colour cream. This one aku ambil colour cream. I love this. Aku tertinggal lagi satu barang. Tada! Okay. Sekejap. Let me show you guys. Dah habis dia buat video bau sedap. Ya, aku tertinggal. Cincin dia. Sakit baru weh. Nampak aku pakai cincin tu. Coy gila. This one dia corok macam ni. Tak nampak saat aku dah pakai. So pretty. Tak nampak ke dok. Kamera ni macam susah sikit. Cantiknya. Oh. So kalau apa nak beli, boleh beli kat Mr. DIY. Okay, itu je. Bye. So I think that's all for today. Banyak tak barang aku. Aku majority beli makanan. Ada juga barang-barang aksesori macam tu kan. So kalau hampa nak beli all the stuff yang aku beli, hampa boleh beli dekat Mr. DIY terdekat hampa. Kalau hampa tak ada Mr. DIY, hampa boleh shopping Mr. DIY dekat Shopee. Nanti aku letak link dekat description box. Kalau aku terlupa letak, hampa komen lah. Nanti aku letak. Ataupun aku terus direct bagi ke hampa je. So I think that's all for today. Thank you so much. Jangan lupa subscribe my channel. Okay? Bye. See you guys in the next video.